Guys, jumpa lagi dalam V Studio. Hari ni kita belajar Cinema 4D R90. Kita buat batu jatuh ke bawah, okey. Kita gunakan floor. So, kita lebar dia. Kasi lebar. Satu. Kita buat spear. Tolak ke atas. Atas gunung. Tadi label kan. Kita right click. Kita pakai rigid body. Kita right click. Kita pakai distribution tag. Kita pakai collider body. Kita play. Nampak dia tak jatuh. Nampak dia tak jatuh. Tarik keluarkan. Sphere. Jatuh kan. Kalau kita setting lebih daripada 200. Kita jatuhkan dia. Dia melantun. Poing. Kepala batu punya. Play. Okey. Lantunan batu belah batu bertangkuk. Kalau kita padam. Play. Dia terkapung. Nampak? Kalau kita masuk balik. Dia jalan. Okey. Kalau kita padam. Dia tembus. Nampak jatuh bawah. Dia masuk balik. Simulation text. Collider body. Ni rigid body. Kita play. Nampak? Kalau kita low sikit. The reset to default. Kita naik atas. 200 lebih. Kita play. Wah, nampak lantunan tinggi. Kuat sangat. Kita play. The reset to default. Reset. Jalan. Okay. Nice. Katakan kita buat dia punya texture. Tekan dua button. Color. We download. Kita kecilkan gambar ni sikit. Kita pakai gambar YouTube. Open. Now. Kita drag masuk. Kita rontar. Kita pusing. Kita play. Okey. Bila kita render. Gambar dia. Gambar di sini. Kita pakai physical sky. Physical sky. Kita render lagi. Okey, ada shadow dia. Kalau kita nak buat dia punya, kalau kita nak buat background. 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 Kita play. Play. Kita melantun. Okey. Okey, sampai sini saja. Kita render lagi sekali. Biasa pakai Octane. Octane dah tamat 36 hari. Masa 36 hari dah tamat. Haa ni. Eh? Kena renew balik. Ni account saya untuk Octane.
Okay, so kita pakai Cinema 4D render. Bila kita tengok, dia ada O day left, zero day left. Masa 36 hari dah tamat. Bila kita render tak boleh. Eh? Tak. Kita kena tambah bayar, kena bayar balik. Bayar duit kau dah bayar RM121 untuk 36 hari. 36 hari. Okey. Jadi kita play the hang pula. Okey. Okay geng, the hang. Nanti kita sambung balik, okey? Nanti jumpa lagi. Kita belajar yang baru. Tadi kita belajar rigid body. Dengan rigid body dengan collider body untuk lantunan seperti batu yang melantun atau bola, okey? Kita jumpa lagi. Assalamualaikum.